Assalamualaikum, selamat pagi. So bersama saya CFB Awan. So kita lihat harga minyak kelapa, minyak soya. So harga minyak soya actually dah pun mula. Sekejap kita tengok sekejap. I adjust this one. Okay. So kita adjust this one. Okay, so kita lihat harga minyak kelapa minyak soya kemungkinan besar dah nampak 5 kaki clearly. So maybe this one I am looking for, this is adakah bottom ni. So kalau ini bottom, kita kena be aware sikit. Sebab apa? Kita akan mula untuk counting upside. Sebab dah 5 kaki dah, 1, 2, 3, 4 dan 5. So 5 we looking for upside, tapi ni akan jadi sekejap tengok. Okay, akan ni 1, 2, 3, 4 dan 5. Is it? So mungkin this one. So mungkin A, B ataupun ni A, ni B, ni C. So this is cut off dia untuk upside. Kita nak tengok dia mula untuk reverse ke atas dan akan jadi stop loss anda lah 7750 ni. So kalau tengok this one, kalau betul kita tengok ni, this is maybe A, this is B, I'm looking for C. Complete this one, dia akan buat A, B, C. So akan 1, 2, 3. Lepas tu then kita tengok untuk upside. So itu kemungkinan untuk kita tengok view bagi soybean oil nanti bersama saya lagi lain video insyaAllah. Assalamualaikum.